Korang salah naik train. So sekarang dia kena sidai dekat stesen. Kalau korang nak naik train dekat Japan ni, kau ikut je Google Map tu. Kau tengok time stamp tu. Kau jangan pandai-pandai. Kalau aku like, kalau tak aku swipe. Aku Let's go. Let's go. Ya, Damadin, best tak? Tengok sini, tengok apa? Bye-bye. Best tak? Adam, best tak? Jom. Hello Kitty, ooh, hello baby. I will say happy every day. それじゃあスタート。Dua tekan situ, okey? Okey? High five, Papa. Okay. 足を離したら止まるよ。ぶつからないように頑張って運転してね。それじゃあスタート。Tekan aja, tekan. Ya. Bye Edwin. Bye Edwin. Edwin. Awalnya Adun sedang mendahului, lalu Adwa dan cuba memotong dan akhirnya Adwa berjaya menang. Ada Edwin. Ya, mata ni. Bye bye.
惑っぽい。迷惑。確かにこれはやりたい。Orang punya lah ramai. And kita potong lain. Like a VIP adik. Macam mana kita orang dapat? Kita pakai ni. Apa? Jom cepat. Ah, 皆さん、これは嬉しい。ようこそ。わしはアルバス・ダンブルドア、ホグワーツ魔法。3人で透明マントにぎゅうぎゅう詰めなんて君の折りは最悪だよ、ハーマイオニー。他に迷惑あるよ。静かにして。大丈夫、うまくいくよ。でも急ごう。あのさ、一応警告しとくけど、ここにいたらみんな行くよ。クイッチ恐怖症へ。
just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Cause you know I'm high as fuck. Young and wild and free. Been a long day without you, my Mana dah ada? Aduh. Spiderman, Spiderman, कायदी तुझी कमाल. kami lapar. You can find your way to the Hard Rock Cafe. After a hard day's work, I guarantee there just isn't any place better to be. At the Hard Rock Cafe. Saya telah berjumpa dengan suami saya. And tengok ni, kita orang duduk beli baju Hard Rock Cafe. Kenapa?
Saya keluar daripada USJ, Universal Studio tu, saya nampak Hard Rock. Hard Rock dia banyak gila yang cantik, tapi saya tak ada handphone untuk rakam. So saya pun beli yang ni, lawa gila kan. Okay. And then Lain, dia tak sempat nak tengok sangat. And then dia pergi beli yang ni. Yang ni adalah signature of Osaka. So sekarang ni tiba-tiba Lain dah ada 2 baju Hard Rock Cafe. Tada.